Dan semak, baca dan simak Baca dan simak Sebab ada orang dia dah pernah hafal Quran Semua Quran, seluruh Quran Alhamdulillah pernah hafal Tapi disebabkan kurang murajaah Ataupun kurang uh, revision Maka dia akan lupa sikit sana, sikit sana, sikit Lama-lama tak revise Maka dah kembalilah dah kepada asal Makanya seolah-olah seperti dia tak hafal Al-Quran Begitu ha, tuan-tuan <coughs> Kalau perasan orang-orang yang baca Al quran Dia hafal Al quran Dia akan sentiasa dalam setiap solat dia Dia akan ambil ayat-ayat yang berbeza ha, Jadi begitulah Jadi Mungkin nak kongsikan Sedikit pengalaman ha, Kita pun memang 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 kita yang tak ada background Iaitu hafal Al-Quran Tapi bila kita belajar luar negeri Dalam syllabus tu Setiap tahun diwajibkan kita menghafal beberapa juzuk dalam Al-Quran Dan itu adalah mata pelajaran yang wajib ha, Bermaksud contoh ha, Kalau tahun yang pertama yang saya ingat saya Kita ada dalam 14 ke 16 mata pelajaran eh, 14, 16 mata pelajaran semuanya dalam bahasa Arab Termasuklah kalau tuan-tuan biasa belajar geografi ha, Geografinya kalau kita kat Singapura bahasa Inggeris ya. ha, Tapi kalau kat sana dia bahasa Arab Uh, ha, lah, kita nak kena fahamkan dia punya teks Selepas tu nak kena fahamkan konten iaitu geografi dan sebagainya uh, ha, Contohnya, 16 pelajaran tu Dia ada mata pelajaran yang wajib you nak kena pas Kalau you tak pas, makanya you tak boleh naik tahun You tak boleh uh, promoted to the next year Maknanya dia ada year 1, year 2, year 3, year 4 eh? Kalau semua subjek you pas yeah, Kemudian Al-Quran, you tak pas Maka you nak kena retain the whole year You ambil balik semua 16-16 subjek tu ha, Itu Al-Quran Jadi tahun pertama tu yang kita ingat Saya ingat kita nak kena hafal dalam uh, Kira tiga juz Dua juz depan, satu juz belakang Dia gitu, hafal Al-Quran dia selalu depan, depan belakang Maknanya dua juz dari surah Al-Baqarah Satu juz daripada juz Amma ha, Jadi dia punya revision dia bila? Tiap-tiap hari Senin Tiap-tiap hari Senin Memang datang kelas Memang tak ada benda yang lain. Semua akan duduk. Nanti Sheikh akan tanya, dia akan mulakan Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikalkitabul la raiba fihi mudallil mutagin Ha nanti dia tengok attendance list, dalam kelas saya ada 109 orang. 109. Saya seorang saja orang Singapura. Lain semua orang Arab, orang Malaysia, orang Indonesia, orang Afrika orang UK, orang Spanyol, macam-macam orang ada dalam kelas tu. Pelbagai macam, macam rojak dalam kelas tu, satu saja Singapura. Ha. Nama saya Muhammad Khairi bin Nazrun. Sepanjang saya dekat Syria tak pernah ada orang kenal nama saya ni Khairi. Semua panggil bapa saya yang lagi dikenali kat sana. Nazrun, Nazrun, Muhammad Nazrun, Muhammad Nazrun. Kalau sebut Khairi dalam kelas saya mungkin orang tak kenal. Tapi kalau saya Nazrun orang kenal. Ha, begitu kan sebab dia tengok nama belakang Bin Nazrun sekerja ah, Muhammad Muhammad Nazrun ah sambung sambung ayat nanti ah sambung ayat yang syekh baca tadi sambung kena sambung sambung sampai dia puas hati nanti dia panggil nama lain sambung sambung jadi yang dalam kelas tu dia tak tahu bila dia dipanggil dan ayat apa yang dia akan kena baca ah begitulah pada tiap-tiap hari Isnin rupanya dengan keberkatan dengan hafalan Al-Quran tersebut sebenarnya memudahkan untuk nak faham lagi 15 subjek yang lain. Macam mana? Wallahu alam. Kita tak tahu. Ini keberkatan Al-Quran. Selalunya pelajar-pelajar yang tak datang hari Senin ataupun mungkin punting-punting hari Senin, dia akan ada masalah pada 15-15 subjek yang lain. Tapi kalau yang insya Allah konsisten datang hari Isnin untuk subjek Al-Quran, 90% dia tak ada masalah pada 15 subjek yang lain. Tak tahu macam mana. Memang sampai sekarang saya pun tak tahu macam mana. Jadi bila saya balik di Singapura, memang pernah jumpa dengan pelajar-pelajar yang daripada daripada JC, eh? daripada sekolah-sekolah yang dianggap sebagai sekolah-sekolah yang baik-baik. Eh? -baik. Ada pelajar yang memang hafal Al-Quran dan mata pelajaran akademiknya memang excel. Tanya dia, dia pun tak tahu macam mana. Haa. So inilah namanya keberkatan Al-Quran tu. Kalau you sanjung Al-Quran tu, you Allah SWT akan buat Al-Quran tu dengan keberkatannya, dia akan menjaga diri you. Ha, begitulah kata Nabi SAW, ikra'ul Quran, bacalah kamu Al-Quran. Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah. Sesungguhnya Al-Quran ni akan datang pada hari kiamat syafi'an di ashabih. Eh, iaitu memberikan syafa'at. Syafa'at ni dianggap sebagai satu teman Ha, kalau ada ada ulama dia dia, dia, dia istilahkan syafaat ni teman. Ha, bukan pembantu tapi teman. Maknanya pendamping. Hari kiamat. Sebab hari kiamat tak ada pendamping kita. Kita tak ada pendamping. Kita tak ada kawan, tak ada family. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi pada hari yang semua orang tu dia akan tinggalkan masing-masing. Yang mak tinggalkan anak, yang bapa tinggalkan anak, yang anak tinggalkan orang tua. Ha, dan sedaun mara semua. Nafsi-nafsi. Semua sibuk dengan diri sendiri. Tapi ada masing-masing ada syafaat maknanya ada pendamping iaitu amalannya antaranya adalah bacaan al-Qurannya dan pemahaman al-Qurannya. Ha, itulah kalau kita lihat dalam bulan Ramadan sepanjang 30 hari ini alhamdulillah ada yang pernah kata dia kata macam rugi ya ustaz saya nak baca al-Quran bukan tak boleh boleh tapi macam bila tadarus dengan members rasa baca lambat rasa banyak banyak salah baca jadi dia segan nak baca jadi apa nak buat? Nah, ha, sekarang ni dalam masa bulan Syawal, yang nak nak nak, nak konsisten kan nak jumpa Ramadan tahun depan ah ha, belajar sekarang. Belajar pelan-pelan insya-Allah ada dia punya berkat dia. Bila dah sampai Ramadan tahun depan, ha, baru sedap sikit bacalah. Maksudnya bukan sedap bacaan, maknanya sedap tu kita baca boleh baca ha, dengan bacaan yang baik, ha, dengan pemahaman yang baik. Kalau kita dapat faham lagi bagus. Antara perkara yang macam mana kita boleh mula nak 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 nak, nak faham bacaan Al-Quran kita adalah Ba fahamkan bacaan dalam solat kita dulu. Simple sekali fahamkan makna surah al-Fatihah dulu. Itu saja. Satu hari kita baca 17 kali. Sampai bila tuan-tuan puan-puan Allah kita nak sekadar baca alhamdulillah rabbil alamin ar rahim malik tapi tak faham satu benda pun apa kita baca. Sampai bila? Jadi mak ustaz surah-surah yang lain tu banyaklah. Ha nah, kita fahamkan surah al-Fatihah dulu sebab tu rukun solat. Ha, dia bukan wajib, dia rukun solat Bermaksud kalau dalam rakaat Tak baca surah Al-Fatihah, maka solat tu Tak sah, sebab dia rukun Salah satu daripada 13 rukun solat ha, Jadi fahamkan Dengan nama Allah yang maha pengasih Lagi maha penyayang eh, syu, uh, apa, Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan sekalian alam ha, Jadi kalau kita baca kitab tafsir Kitab tafsir ni banyak tuan-tuan Tuan-tuan nak paling mudah sekali Puan-puan rahmati Allah adalah almarhum Ustaz Syed Abdul Al-Jufri punya kitab tafsir Itu kalau orang kata dia layman punya buku Bahasa mudah, simple Sangat-sangat insya Allah kalau kita nak baca, nak, nak fahamkan Almarhum Ustaz Syed Abdul Dia letak dalam keadaan yang mudah Yang untuk kita faham ya, eh, Simple aja. Eh, jadi kita insya Allah boleh faham Istiqamah Setiap kali kita baca Al-Fatihah Kita faham maknanya Beza dengan orang baca surah Al-Fatihah Yang tak faham makna Beza Ha, jadi kalau uh, contoh Al-Fatihah untuk arwah tadi, uh, mungkin Imam ada sebutkan eh, Al-Fatihah Al untuk uh, sekian ha, uh, sipulan bin sipulan kerana nak duduk exam dia. Kita pun baca Al-Fatihah. Tak tahu apa budak ni asalkan dia pas sudah. Tapi apa keberkatan surah Al-Fatihah tu yang menyebabkan uh, hajat seseorang tu tercapai, ha, uh, itu semua ada di dalam kitab-kitab tafsir. Kita nak kita boleh tahu tak, ada masalah tuan-tuan Memang the knowledge is open Maknanya ilmu tu memang ada untuk kita nak belajar Cuma kita nak Atau tidak ha, Jadi insya Allah dalam bulan syawal ni ha, Kita dapat momentum Ramadan tu Kita teruskan Alhamdulillah ha, Jadi insya Allah kita boleh teruskan dengan puasa enam dan sebagainya Hari ni hari Khamis ha, Jadi kalau siapa yang berpuasa hari ni insya Allah Kita dah boleh mula puasa enam hari ni Kalau ikut mazhab maliki Imam Malik dia tak galakkan puasa enam straight. Ha, contohnya macam hari puasa besok puasa Sabtu Ahad lepas tu Senin Selasa dia, dia tak galak Imam Malik tapi yang lain-lain aimar macam Imam Asy-Syafi'i semua tak ada masalah asalkan bukan pada semalam bukan raya pertama tak ada orang puasa hari raya pertama malah kalau puasa pada hari raya pertama hukumnya haram Orang sibuk makan ketupat rendang dia Tak saya berpuasa Sesat ni Bukan sesatlah lah Dia salah faham agama eh? Ada hari-hari yang diharamkan berpuasa Lima hari semuanya Semalam sekali Kemudian lagi empat hari bila? Nanti pada hari raya haji Sepuluh eh, Zulhijjah Sebelas Zulhijjah Dua belas Zulhijjah 13 Zulhijjah. Ini dipanggil hari-hari tashrik. Jadi hari-hari tashrik ni adalah hari-hari yang diharamkan berpuasa. Macam mana pun kita nak puasa, hukumnya bukan makro, haram. Haram tu maksudnya apa? Buat berdosa. Ha, jadi Islam ni dia ada undang-undang. Kalau dia buat berdosa, makanya kita nak kena jauhkan. Ini adalah hari-hari yang dianggap sebagai hari raya err uh, hari raya haji jadi pada hari-hari ni di, dibolehkan untuk sembelih kambing jadi kalau kat negeri-negeri lain dia tak boleh settle kambing-kambing tu dalam satu hari dia akan bring forward pada hari tasyrik yang pertama kemudian hari tasyrik yang kedua hari tasyrik yang ketiga sampailah selepas asar sebelum maghrib selepas asar sebelum maghrib jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah begitulah kalau kita nak ambil uh, keberkatan dalam bulan Ramadan. Dalam bab Minhajul Abidin dekat kita keluar subuh hari Khamis masjid Istighfar ni kita masih mem mem memperbincangkan tentang bab perut. Jadi alhamdulillah dalam bulan Syawal semalam pun perut kita dah diisi kan? dengan makanan hari raya macam-macam makan eh. Alhamdulillah pergi rumah orang semua Alhamdulillah. Allah berikan kita rezeki. Uh, makan lontong lah, ketupat lah, lepat lah eh, daripada pagi sampai malam kita makan tapi apa yang kita makan tu sebenarnya adalah untuk nak membesarkan hati tuan rumah Nah, eh, pasang niat macam tu kadang-kadang ada orang dah cakap oh, tak boleh makan lagi lah jadi sebab tu makan dia sikit-sikit aja. kalau kita tahu kita pergi ramai banyak rumah kita makan sikit-sikit tu ambil berkat nanti tuan rumah tanya apa sikitnya ambil ha, kan gitu kan biasa kan sikitnya ambil lauknya banyak Uh, jadi kalau kita ambil sikit-sikit, insyaAllah rumah yang seterusnya kita bolehlah makan sikit. Pasang niat, tuan-tuan, memang betul. Kita memang orang Melayu, memang makannya banyak. Kalau orang Arab, makannya sikit. Tapi nak buat macam mana sebab kita nak nak nak, nak meraihkan tuan rumah, kita makan. Jangan tak makan. Sikit pun mesti makan. Ambil keberkatan. Ha, i, bukan makan tu untuk kenyang Kita macam ada kata Oh Ustaz dah kenyang betul lah ha, Unless kalau betul-betul Na'udzubillah Boleh bawa mudarat ha, Maka kita kena beritahu lah ha, Berikan kefahaman Tapi kita makan sikit-sikit Sebab kita nak raikan Tuan Rumah Saya nak kongsikan Satu lagi cerita Tuan-tuan Ni pun mungkin Kesalah fahaman dalam agama Ada orang masya Allah, Tabarakallah Apa dia? Dia jaga bab makan betul-betul dia jaga. Ini pernah terjadi sewaktu tu saya masih budak lagi. Jadi saya ikut bapa saya dululah. lah dengan satu ustaz yang tak disebut namalah. Eh. Jadi Masya Allah. Eh, Masya Allah. Memang jaga makan. Waktu saya budak tu saya rasa macam macam-macam rupanya aku tak boleh makan. Itu tak boleh makan. Ni tak boleh makan. Ni tak halal. Itu tak halal. Ada dia punya kod dan sebagainya. Memang betul. Kita memang sebenarnya diajarkan dalam Islam untuk makan halalan toibah. Maknanya yang halal tu yang baik. Ada halal yang tak baik yang kita pernah kongsikan. Jadi, pernah satu ketika tu yang sampai sekarang, insya Allah sampai saya meninggal, saya tak akan lupa satu peristiwa ni, diundang. Diundang membaca doa selamat dekat salah satu rumah hamba Allah ni. Saya ingat rumah orang tu dekat Bukit batu. Waktu tu saya budak lagi. Tapi saya ingat sampai sekarang. Kenapa saya ingat? Sebab saya ingat perasaan tersebut. Kadang-kadang kita tak ingat apa orang cakap. Tapi kita ingat perasaan yang kita rasa sewaktu orang tu cakap sesuatu. Aku tak tahu sangat apa dia cakap. Tapi aku kecil hati bila dia cakap benda tu. Contoh. Kita ingat perasaan kita. Jadi sebab tu sampai sekarang saya ingat. Jadi bila kita ni budak umur dalam mungkin darjah 3, darjah 4 dalam apa? 9 tahun, 10 tahun. Budak lelaki kan uh, saya dulu pun makan banyak makanan macam-macam makanan masya-Allah jadi saya ingat satu kali tu lepas kelas tu diundang diundang waktu tu kita tinggal beduk uh, beduk nak pergi bukit batu tak macam beduk pergi bukit batu zaman sekarang macam-macam transport ada senang nak sampai uh, jalan raya banyak dulu kan kurang sikit jadi memang rasa betul jauh betul lah daripada Bedok pergi bukit batu selepas pukul 10 malam. Jadi kalau 10 bertolak daripada Bedok tu agak-agak sampai bukit batu pukul berapa? Zaman dulu kereta sekarang tuan-tuan dia punya pick up lagi kuat daripada kereta Toyota dulu ataupun kereta Proton dulu-dulu kan. Ha, yang dan yang yang pakai manual gear dan sebagainya. Jadi memang kita pergi naik van. Ha, jadi jalan 40 50 km sampai bukit batu agak-agak dalam 1 jam lebih lah Dah sampai rumah orang tu Dah pukul berapa? Dah pukul 11 malam Ni saya nak kongsikan cerita Bila sampai tu Orang mesti cakap Eh malam ni baca doa selamat lah. Sebab ada kelas kan Jadi habis tu baru kita pergilah ha, Ada ada kematian tak silap saya Tapi ada tahlil Ada baca doa selamat Jadi bila saya sampai tu Kita sampai rumah orang tu Masya Allah dia dah hidangkan Dia dah siapkan Apa dia siapkan? Dia siapkan Ayam kari Dengan roti Roti apa? Roti gardenia Waktu tu Saya ingat ni Roti Gardenia. Jadi saya ni dah tak kisah apa ustaz tu nak baca. Aku tahu kau habis baca kita tengah kita nak bedal lah, nak makan roti ni. Jadi bila dah habis baca tu, bacanya pun ialah eh, bukan macam tahlil. Sekarang orang baca ringkas-ringkas lah. Dulu baca betul-betul tahlil, baca la ilaha illallah seratus kali semua. Semua komplit set tahlil tu penuh-penuh. Baca pun bukan kalang kabut, baca pelan-pelan. Kita pun perut dah lapar, dah ngantuk, dah jalan jauh. Sekali bila saya tengok, apa semua orang tak makan? Semua orang tak makan. Tak ada satu orang pun makan. Tuan rumah cakap jemputlah makan. Jemputlah makan. Jemputlah makan. Jemputlah makan. Tuan rumah ulang-ulang tuan-tuan cakap jemput makan. Tak makan. Tak makan. Kenapa tak makan? Sebab yang membimbing waktu tu tak makan, jadi yang mengikut semuanya pun tak makan. Jadi tak ada sebab, tak ada apa. Akhirnya uh, dia berbual macam biasa, kemudian kita pun tinggalkan rumah tersebut dengan makanan yang dihidangkan tadi tu tak disentuh langsung tak disentuh langsung. Jadi waktu tu saya tak faham. Saya heran, saya tanya bapak saya. Habis saya tak makan. Bapak saya jawab senang aja. Ustaz tak makan. Ustaz tak makan, kita tak makan. Tuan-tuan, dia ada banyak pengajaran kat sini. Kalau kita nak tengok, Masya Allah, adab orang-orang macam zaman bapak saya dan datuk saya ni, memang betul-betul adab mereka ni nak berbanding dengan anak-anak sekarang memang luar biasa lah. Luar biasa. Nah, apa guru buat, ikut. Guru cakap, dengar. Ha? tanya jawab tak ditanya tak tak menyoal. Ha, memang masya Allah itu memang saya respect. Tapi perasaan saya waktu tu yang lapar yang tak boleh nak bincang punya saya tak boleh terima. Saya kata apa sah tak makan. Saya tanya balik kenapa apa susah apa susah tak makan. Dan saya kata tak boleh makan. Kenapa? Tak halal. Tak halal. Jadi saya tak tahu mana yang tak halal. Jadi cerita tu habis kat situ. Lepas tu saya pun aa, membesarlah membesar dan akhirnya bila saya betul-betul belajar -betul dah, dah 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 umur dewasa meningkat dewasa saya pernah ceritakanlah aa, dengan seorang syekh saya cakap tentang kejadian yang saya pernah jadi dia cakap apakah betul kalau pun tuan rumah tu hidangkan jadi lepas tu aa, dikatakan apa yang dihidangkan rasanya semua halal pada waktu tersebut sebab bila dia tanya sebenarnya dia kata ayam tu tak halal tanya ayam tak halal kenapa sebab beli dekat pasar beli dekat pasar tapi yang menjual tu orang Islam. Cuma saja ada ni personal lah tuan-tuan. Jadi maknanya orang tu bukan di kalangan anak murid uh, yang yang belajar ni. Jadi tak boleh makan ayam orang luar. Faham? Maksudnya ayam tu untuk orang awam halal aja. Tapi sebabkan ayam tu bukan daripada kalangan anak muridnya, maka dia tak boleh makan. Uh, sebab tak yakin. Jadi Uh, beliau syekh ni menjawab dia kata kat situ ada sedikit perasaan suuzon buruk sangka dengan orang Islam sendiri bukannya yang jual tu orang kafir langsung bukannya ayam tu tak disembelih hanya saja daripada orang luar dan syekh tu cakap bukan suuzon saja disebabkan kononnya nak menjaga perut yang kononnya nak menjaga hati yang kita ni yang dianggap sebagai Masya Allah yang bagus, yang alim dan sebagainya tapi sebenarnya telah mengecilkan hati orang tu, uh, hati tuan rumah yang dah sediakan makan, yang dah tunggu sampai pukul 11 tengah malam, yang dah siapkan yang dah masak, yang dah tuan, -tuan masak orang datang dengan masak sendiri lain tuan -tuan. maknanya dah prepare, dulu punya zaman mana ada order-order Maknanya dia sendiri yang masak Maknanya dia yang pergi pasar Dia dia bukan beli ayam aja dia beli bawang macam-macam beli bahan-bahan dan sebagainya itu namanya preparation dan dia orang Islam kita yakin dia orang Islam baik tak baik belakang kira tapi dia mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dia makan jadi kita ada kena ada husnuzon kat situ lepas tu kalau tak boleh makan semua so makan yang dia rasa okey saja ini apa yang syekh tu sebutkanlah apa yang rasa okey tapi salah kalau tak makan apa-apa langsung salah tak makan apa. Sebab apa? Mengecilkan hati tuan rumah. Dan itu mengecilkan hati tuan rumah bukan daripada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sini tambah apa? Nabi Muhammad SAW, dia ni bukan sahaja makan ataupun bukan sahaja terima hadiah daripada orang Islam. Tapi Nabi Muhammad SAW terima hadiah daripada raja yang zalim pun. Nabi ambil hadiah, terima. Sebab apa? Besar hati orang yang memberi itu. Itu Nabi Muhammad SAW. Jadi maknanya kita sekarang ni akhirnya kita nak kena tengok yang kita buat ni sebenarnya landasannya mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW ataupun tidak. Sebab memang kita nak cerita pasal orang-orang yang macam tak semayang apa semua. Itu memang kita dah tak, usah tak, tak usah nak cerita. Sekarang kita cerita orang yang pergi masjid. Orang yang kononnya baik. Orang yang kononnya belajar agama. Orang yang kononnya berguru dan sebagainya. Tapi kita nak kena ingat. Jangan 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 ingat yang syaitan ni tak akan kacau. Maknanya syaitan ni dia lagi aktif kacau orang-orang yang pergi masjid, orang yang rasa dirinya baik dan sebagainya. Ni jadi waktu tu saya saya betul-betul tak boleh terima bila fikir balik, halal rupanya makanan tu. Bukannya orang tu maaf cakap, bukannya orang tu masak kari babi ataupun daging-daging uh, yang tak halal dan sebagainya. Tidak, dia kan masak kari ayam dan ayam tu ayam yang halal. Dan selepas tu <coughs> saya dah tak nampak lagi pak cik tu. Maknanya dia dah tak belajar lagi lah Maknanya dia dah terus keluar daripada jamaah tersebut. Sebab apa? Dia kata macam macam seolah-olah kita ni kasih you makan makanan yang haram. Macam kalau bahasa Inggeris putih, it's an insult. Kan? Insulting. Kira macam, kan aku orang Islam. Aku ni beli daripada orang Islam. Tapi hanya sekadar orang yang uh, jual ayam ni bukan yang belajar dengan you, tak bermaksud dia Bukan orang Islam Makanannya halal ha, Jadi maknanya nak kena jaga ha? Ni konon nak jaga perut lah Tapi dia sampai Bukan saja tak jaga hati orang Dia mengecilkan hati orang Tuan-tuan dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala memang boleh minta ampun. Kalau yang dosa macam itu, dia nak kena minta maaf tuan-tuan dengan tuan rumah tu. Dia nak kena minta maaf. Sampailah tuan-tuan rumah tuan, -tuan rumah tu maafkan. Kalau tuan rumah tu tak maafkan, maka dia nak kena bersedekahlah atas nama tuan rumah tersebut. Sebab apa? Kalau dia seorang tak makan, dia biarkan orang lain Makan tak apa lagi. Masih okey juga sebab makanan itu dah dimakan. Ni ramai-ramai yang datang tu tuan-tuan tak ada yang makan. Tak ada satu pun yang makan. Jadi begitu juga lah. Uh, ini mungkin pengalaman. Eh. Alhamdulillah waktu saya kecil itu adalah macam pengalaman-pengalaman dengan dengan beberapa orang asatiza. Jadi kita dapat nampak lah. Kita dapat nampak dan sebagainya. Jadi Alhamdulillah ni hikmah. Jadi betul nak jaga perut. Nak jaga perut sebab nak jaga hati. Tapi maksudnya kalau caranya dah dah, dah terpesong. Dalam kitab Minhajul Abidin, Imam Ghazali bincang sebenarnya bab ni. Kalau orang yang zalim berikan kita hadiah, boleh tak kita ambil? Eh? Kalau orang yang kita tahu dia contohnya Uh, pemain judi ataupun datang daripada sumber yang haram. Kita datang hari raya rumah dia. Kita tahu eh, dia ni <coughs> kerjanya tak apa-apa eh. Scammer ke apa. Kita tahulah contohnya. Dia kasih kita makan. Kita nak makan ke tak? Imam Al-Ghazali kata, makan tuan-tuan. Sebab yang dia serve tu makanannya yang halal. Maknanya kita punya baik sangka ni mengatasi hukum hakam Oh ni boleh, ni tak boleh, ni boleh, tak boleh Kalau kita datang rumah orang semua ni tak boleh, ni tak boleh Kau jangan makan benda ni haram Kau jangan makan semua tak boleh Maka uh, tidak ada kesatuan tuan-tuan ha, Jadi maknanya memang betul ada hukum halal, halal dan haram tu memang betul kita jaga Tapi dalam masa yang sama dalam kita berhari raya ni Kita buat benda yang menyatukan kita ha, Kalau kita rasa kita tak nak makan kita ambil lah benda yang kita makan tunjukkan yang kita ni uh, apa menghargai tuan rumah uh, macam gitulah ni kadang-kadang benda halus tuan-tuan benda yang kadang orang tak mempertikaikan sangat eh, tentang bab makanan bab minuman maaf cakap bukannya dia serve arak bukannya dia serve makanan-makanan yang betul-betul clear cut haram-haram sebab Al halalu bayyinun wal bayyin. Yang halal tu jelas, yang haram tu pun jelas. Ah, ha, apa, apa yang wama bainahuma tu yang syubhat tu yang kita tinggalkan. Tapi syubhat tu kalau kita baik sangka insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tengok eh kira ni baik sangka kita lebih kepada ini eh, mesti ayam lah. Takkanlah kita nak tanya tuan rumah. Eh ini ayam kau beli kat mana? Takkanlah dia nak beli dari <guluh> orang apa daging yang haram, daging yang apa yang tak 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 disembelih dan sebagainya. Ha, jadi kalau kita tengok itu ada sedikit daripada dalam kitab Imam uh, Al Ghazali ada sedikit sifat rasa sombong dalam diri yang secara tak langsung menyatakan ana khairun minhu siapa punya teks tu ana khairun minhu aku lagi baik daripadanya siapa punya teks siapa punya kata-kata iblis tuan-tuan akhirnya konon kita nak jaga hati kita tak perasan yang kita dah adopt ataupun kita dah uh, mengambil daripada kata-kata Iblis. Ana khairun minhu. Iblis tu kata, aku lagi baik daripadanya. Kau jadikan dia daripada tanah, tapi kau jadikan dia daripada apa? Kholak tahu mintin wa kholak tani minan Kau jadikan dia daripada tanah, kau jadikan aku daripada api. Kenapa aku nak kena sujud dengan dia? Ini adalah kata-kata Iblis. Jadi, ini semua adalah perkara yang insya Allah mudah-mudahan dalam bulan syawal ni kita satu-satukan hati kita. Eh, Kalau kita uh, apa mengundang orang datang, kita insya Allah kasih yang terbaik. Tapi kalau kita diundang, kalau ada kesempatan, kita datang. Kalau tak mampu nak datang, kita Bilanglah, beritahu. Ya, jangan kita hilang gitu. Mana orang ni tak datang-datang. Ha, jadi mana kita beritahu. Ini semua dalam bab bulan syawal ni ziarah menziarahi, uh, menjaga perut dan sebagainya. Memang kalau dalam kitab ni ada menceritakan tentang perut kalau dijaga, hati menjadi baik. Tapi kalau kita tengok hati kita tak baik, kita jaga perut tapi sebab apa nak tunjukkan yang kita lagi baik daripada orang maka itu adalah uh, satu perkara yang sangat-sangat menjijikkan dan perlu dijauhkan. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan dengan berkat bulan Syawal ini kita satukan hati kita uh, kita kita apa nama meraikan eh, tetamu kita meraikan dan dan adat bertamu ni memang topik yang berbezalah nak, nak cerita pasal boleh datang tak boleh datang pukul berapa dah tak boleh datang lagi dan sebagainya itu adalah topik yang berbeza. Ala kulihal kita satukan hati kita mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati silaturahim ya, ahli keluarga sahabat handai saudara mara kenalan dan sebagainya insyaallah mudah-mudahan yang renggang itu dirapatkan yang rapat itu dimesrakan yang yang berjauhan berjauhan itu didekatkan dan antara yang saya <coughs> alhamdulillah malam ni terakhir uh, mungkin uh, masya-Allah uh, ustaz Ma'as ustaz Ma'as Salim yang dulu imamnya menjadi istighfar Uh, anaknya Ustaz Salim Jasman semalam ada memberi khutbah dekat Korea 700 eh, 757 satu benda yang dia cakap yang saya rasa baik untuk kita semua ambil faedah satu Ustaz Muaz kata apa dia kata kita lembutkan kita mudah maafkan orang kita, kita kita kita, kena jaga akhlak kita biar baik kalau akhlak kita baik, insya Allah Allah akan mudahkan orang maafkan kita. Uh, kalau kita akhlak yang tak baik, kita punya salah sikit pun orang akan besarkan kalau tak ada pun orang akan cari dan orang susah nak maafkan tapi kalau kita baik dengan orang khususnya dalam bulan-bulan Syawal ni kita berbaik dengan orang kita senyum kita bawa, -bawa diri dengan baik insya-Allah Allah akan mudahkan orang maafkan kita sebab memang orang ada hak untuk tanda maafkan kita tapi bila kita baik dengan orang dengan keberkatan kita baik dengan orang tu Allah akan buka hati orang tu mudah memaafkan kita dan bila orang minta maaf dengan kita kita nak kena leraikan ego kita dan maafkan orang. Itu kata-kata antara kata-kata yang disampaikan oleh Ustaz Ma'al Salim. Mudah-mudahan Allah SWT berkati beliau dan mudah-mudahan Allah SWT berkati kita semua dalam bulan syawal ini. Dan mudah-mudahan Allah SWT berikan kita kekuatan, kesihatan, keafiatan, kesejahteraan, keberkatan umur, keberkatan rezeki uh, untuk sama-sama kita istiqamah dan insyaAllah dapat berkesempatan berpuasa enam dan mudah-mudahan Allah SWT menerima segala amal ibadah kita dan doa-doa kita semua Insya Allah Amin. Ya Rabbal Alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim wa alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله توفي والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Well, hey.